Bahkan mazhab berkembang. Mazhab berkembang dengan berbagai-bagai aliran di bawah empire Islam Abbasiyah. Abbasiyah. Sebab itu saya sebut Abbasiyah adalah empire yang panjang usianya. Salah satu sebab dia panjang ialah kerana adanya unsur tolerance, tolak ansur di dalam pentadbiran. Di bawah kerajaan Abbasiyah berkembangnya Judaism, Yahudi, berkembangnya Kristian di kalangan mereka. Maksud orang Yahudi boleh berkarya, orang Kristian boleh berkarya. Sehingga menjadi kebanggaan apabila kita pergi ke internet, kita tulis tentang the golden time of Judaism, zaman kegemilangan Yahudi ialah zaman pada zaman pemerintahan Islam. Sebab sebelum itu Yahudi diburu. Diburu di sana sini. Sehingga pada zaman kemudian di Eropah, Yahudi diburu. Hitler bunuh mereka. Berapa jumlah Holocaust kita tak tahu. Berapa jumlah Holocaust kita tak tahu. Tetapi yang pasti Hitler memang bunuh. Hitler membunuh Yahudi tidak kerana Nazi, tetapi kerana keyakinan umum di Eropah. Orang-orang Kristian menganggap Yahudi ialah satu bangsa yang jahat, black magic, dan mereka memang tidak dibenarkan keluar daripada kawasan mereka pada waktu malam kerana mereka sentiasa dianggap ancaman. Hal ini tidak berlaku di bawah kerajaan Abbasiyah. Bahkan Yahudi berkembang, mereka banyak tulis buku. Sebahagian mereka berguru dengan sarjana-sarjana Islam. Ada yang berguru dengan Imam Al-Imam Al-Ghazali, tapi mereka kekal dengan Yahudi. Mereka mengambil ilmu falsafah daripadanya. Musa bin Maimun ataupun Maimonid yang terkenal. Musa bin Maimun adalah merupakan tokoh Yahudi yang dianggap sarjana besar falsafah Yahudi yang lahir di bawah kerajaan Islam. Christianity juga berkembang, Kristian berkembang. Hatta apabila Islam masuk ke dalam ke Andalus, Islam tidak memusnahkan gereja-gereja Andalus. Itulah rahsia kenapa kerajaan Islam panjang umur. Di bawah kerajaan Abbasiyah ada qadi Syafi'i, ada qadi Hambali, ada qadi berbagai-bagai mazhab. Walaupun punca kelemahan Abbasiyah kerana ada zaman mereka cuba melaksanakan mazhab sebagai satu mazhab negara, iaitu Mu'tazilah cuba dijadikan mazhab negara, lalu diseksa Imam Ahmad dan seumpamanya. Dan keruntuhan kerajaan-kerajaan ialah apabila kerajaan-kerajaan itu cuba bersikap tidak tolerance terhadap kepelbagaian apabila rakyatnya berbagai. Kerajaan di penghujung hayat, itulah sifatnya. Dan kita melihat apa yang berlaku dalam negara kita ini ialah tanda kerajaan di penghujung hayat. Kerajaan yang sentiasa mencetuskan konflik di kalangan rakyat. Konflik antara agama, konflik antara bangsa-bangsa, konflik antara kaum, konflik antara mazhab, konflik antara kumpulan. Walaupun sebahagiannya bukan directly datang daripada kuasa pusat kerajaan, tapi kerajaan yang tidak mampu untuk mengawal konflik rakyat.